Rey, Rere, go. Dua rapat. Rere. Good boy. Rey, Rere. Sik. Mutar kanan, atas. Keren. Rere. Good boy. Lanjut, Rey, Rere. Go. Putar kanan, tinggi. Kejar wale, tinggi dulu. Rere. Rey. Good boy. Rey. Rere. Go. Dua. Tinggi. Good boy. Rey, Rey. Rey. Good boy. Rey. Rere. Dua, Rey belakang, Rey depan. Rey, Rey, Rey. Good boy.